Poli sedang siasat video, rakaman audio dan berita di media sosial berkaitan pelarian Rohingya yang timbulkan kemarahan rakyat. ...95 lagi pesakit dibenar discharge. Pertambahan kes positif pula kekal 2 digit. Negara kini memasuki fasa pemulihan jangkitan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita perdana bersama saya, Syahril Sarapudin. Saya Hazel Desmond. Polis sedang menyiasat penularan pelbagai video, rakaman audio dan berita di media sosial membabitkan pelarian Rohingya sehingga menimbulkan kemarahan rakyat negara ini. Menteri Kanan Keselamatan, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob meminta rakyat untuk tenang dan tidak memperbesarkan perkara tersebut sehingga mengganggu gugat keselamatan dan ketenteraman awam. Saya pun hairan, kedatangan Rohingya ke negara kita bukan baru semalam tetapi telah pun bertahun-tahun sebelum ini, dan sebelum ini tidak timbul pun isu yang berkaitan dengan Rohingya ini. Ya, kerana kedatangan mereka ketika itu mendapat simpati daripada kita kerana kita dengar bahawa mereka dibunuh dengan kejam, dibakar hidup-hidup dan sebagainya. Semua berita-berita itu menyebabkan kita sebagai sebuah negara menerima mereka waktu itu, yes, dan tidak ada isu pun. Tetapi akhir-akhir ini, sewaktu PKP, tiba-tiba isu ini menjadi besar. Dan ini juga menghairankan pihak berkuasa, pihak polis terutamanya, kerana akhir-akhir ini terlalu banyak berita-berita melalui media sosial, video dan sebagainya yang dikeluarkan yang menimbulkan kemarahan rakyat kepada mereka. Jadi pihak polis sedang menyiasat perkara ini. Sebab ada juga yang menganggap setengah-setengah video, setengah-setengah audio itu adalah palsu. Walaupun tidak ada siapa yang boleh menentukan kesahihan palsu atau tidak kecuali pihak polis. PDRM telah menangkap. Beliau menegaskan demikian dalam sidang media harian Perintah Kawalan Pergerakan PKP di Putrajaya. Perkembangan terkini COVID-19, Malaysia terus menyaksikan tren memberangsangkan apabila 95 pesakit pulih dan dibenar discharge hari ini yang menunjukkan negara kini memasuki fasa pemulihan. Statistik terbaru ini menjadikan jumlah kumulatif pulih dan discharge adalah 3,957 kes, mewakili 67.9% daripada jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di negara ini. Sehingga 27 April 2020 jam 12:30 hari, terdapat 40 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 5,820 kes. Dalam pada itu, hanya satu kes kematian dilaporkan melibatkan seorang lelaki warga tempatan berusia 78 tahun yang mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi dan strok. Sehingga kini, seramai 37 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU. Daripada jumlah tersebut, 17 kes memerlukan bantuan pernafasan. Sementara itu, kes positif COVID-19 bagi Pusat Bandar Utara dan sekitar Pasang Borong, Kuala Lumpur menyaksikan kenaikan 14 kes. Kawasan itu dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD berikutan jangkitan COVID-19. Lokaliti Menara Plaza City 1 ada pertambahan satu kes menjadikan jumlah kes positif di Menara City 1 53 kes, yang mana melibatkan warga negara asing 39 kes dan ada satu kematian di situ. Pusat Bandar Utara dan kawasan sekitar Pasar Borong, Kuala Lumpur diletakkan di bawah PKPD ke-6 di negara ini. Genap sebulan dilaksana, lokasi pertama yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD pada 27 Mac lalu ditamatkan esok. Ia melibatkan PKPD di Kampung Dato' Ibrahim Majid dan Bandar Baharu Dato' Ibrahim Majid, Simpang Renggam, Johor. Meski PKPD ditamatkan, penduduk masih perlu mematuhi PKP seperti dikenakan di tempat lain.
PKPD di Kampung Datuk Ibrahim Majid dan Bandar Baru Datuk Ibrahim Majid di Simpang Renggam, Keluang, Johor akan ditamatkan pada hari esok 28 hari bulan April 2020. Maknanya segala sekatan lockdown dan sebagainya telah akan ditarik balik di PKPD Sempang Renggam. Manakala di PKPD Sengalui, Hulu Langat, Selangor yang melibatkan pusat tahfiz dan sebuah rumah disambung satu minggu lagi sehingga 5 Mei 2020 iaitu hari Isnin depan. Simpang Renggam dikenakan PKPD selepas 61 penduduk disahkan positif COVID-19. Dan kami mendapatkan salah seorang individu yang terkesan dengan pandemik ini di Bandar Baharu Dato' Ibrahim Majid, Ahmad Kamarul Salihin Hamdan. Beliau yang juga bekas pesakit COVID-19 disahkan pulih sepenuhnya pada 11 April lalu. Ahmad Kamarul Salihin memuji langkah kerajaan melaksanakan PKPD di kawasan tersebut yang akhirnya berjaya membendung pandemik berkenaan daripada menular. Saya bersyukur kepada Allah Subhanahuwataala. Tengah hari tadi pihak KKM telah maklumkan bahawa pada esok hari mereka akan tamatkan PKPD di kawasan kami. Ini sebenarnya menunjukkan bahawa keadaan di tempat kami telah berjaya dikawal. Sebaiknya kami juga berharap kawasan-kawasan lain terus bersabar. Mungkin ini juga ada hikmah di sebalik apa yang sedang berlaku. Ini juga merupakan satu ujian yang diharapkan kita semua muhasabah atas apa yang sedang berlaku sekarang ini. InsyaAllah semua ini akan berakhir tidak lama lagi. Antara pesanan saya, sekiranya anda tidak memiliki apa-apa perkara mustahak untuk dilaksanakan di luar, adalah lebih baik kita berada di dalam rumah. Ini adalah untuk memastikan kita berjaya memutuskan rantaian COVID-19. Sementara itu, bermula malam ini, kumpulan pertama pelajar institusi pengajian tinggi awam dan swasta terdiri daripada 1,128 mahasiswa akan bergerak pulang ke kampung halaman masing-masing. Proses penghantaran pulang melibatkan pelajar 9 universiti menggunakan 49 buah bas ke 17 destinasi. Seramai 863 pelajar akan dihantar pulang dari zon tengah ke zon utara malam ini. Dan apabila sampai ke zon utara, selepas mereka sampai ke drop off point iaitu balai polis ataupun pejabat daerah, bas yang sama akan membawa pulang pelajar-pelajar daripada zon utara untuk dibawa pulang ke zon tengah. Bagaimanapun, hanya seorang ahli keluarga dibenarkan mengambil pelajar di lokasi penurunan di balai polis atau pejabat daerah. Sementara itu, penghantaran pulang pelajar ke Sabah dan Sarawak akan bermula pada 1 Mei ini. Bagi pelajar yang berada di Terengganu dan Kelantan, akan diterbangkan dari lapangan terbang Sultan Mahmud, Kuala Terengganu. Manakala bagi pelajar yang berada di zon tengah termasuk Pahang, akan diterbangkan dari lapangan terbang antarabangsa KLIA. Bagi zon utara, mereka akan diterbangkan dari lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang, dan di zon selatan dari lapangan terbang antarabangsa Senai. Dan mereka akan diterbangkan ke lapangan-lapangan terbang yang berhampiran dengan kampung halaman mereka. Proses penghantaran pulang menggunakan perkhidmatan penerbangan berjadual dari 4 lapangan terbang.
Peguam Negara Tan Sri Idris Harun menyangkal dakwaan kononnya Jabatan Peguam Negara AGC gagal mengeluarkan garis panduan kepada Timbalan Pendakwa Raya DPP dalam mengendalikan kes berkaitan pelanggaran PKP sehingga menyebabkan hukuman berat dijatuhkan ke atas tertuduh. Dalam satu kenyataan hari ini, beliau menegaskan dakwaan mengenai perkara itu dalam artikel oleh NGO dikenali sebagai Eliminating Death and Abuse in Custody Together, EDICT, pada 9 April lalu tidak berasas sama sekali. Segala tindakan dan keputusan Peguam Negara dan Timbalan Pendakwa Raya DPP adalah berdasarkan kuasa serta tanggungjawab yang diperuntuk Perlembagaan Persekutuan dan Undang-Undang. DPP juga diberikan garis panduan terutama dalam masa sukar bagi memastikan pentadbiran undang-undang dilaksanakan dengan teratur. Setakat ini, 20,617 individu ditahan kerana ingkar PKP. Semalam, 606 orang ditahan. Daripada jumlah itu, 556 individu direman manakala bakinya dijamin oleh polis. 22 individu juga didakwa di mahkamah kerana ingkar PKP. Semakin banyak pihak terpanggil bagi menghulurkan bantuan kepada penduduk terjejas sejak pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Di Terengganu misalnya, skuad Rimbunan Kasih Sekolah Menengah Kebangsaan Penarik melancarkan inisiatif membantu 40 keluarga sekitar daerah Setiu bagi mengurangkan beban dihadapi mereka. Sumbangan menyediakan bantuan diperoleh menerusi kutipan derma guru dan kakitangan sekolah serta individu yang bermurah hati meringankan beban penduduk terjejas. Proses pengagihan pula mematuhi garis panduan ditetapkan sepanjang PKP bagi mengelak risiko jangkitan COVID-19. Selain keperluan asas keluarga yang memerlukan perbelanjaan harian dan kecemasan kerana mengidap penyakit serius turut diberi perhatian. Pemper tu kita dapat bantuan, jadi tak susah dia hak tu. Bantuan daripada mana? Bantuan daripada orang apung ginilah dia bagi. Jadi kita buat belanja harian ni je lah. Dah nak pergi bawa pun tak boleh sebab ia tak boleh nak bawa kan pergi jauh-jauh. Sebab dia biasa dia bawa kapung kat besok. Tak ada tengok api kena potong. Oh, gitu? Ya. Api mana? Tak ada api. Api sambung rumah orang sebelah. Tupai lah? Ya. Air pun tupai rumah orang. Tak bayar setahun lah sebab dia tak kelaut gitu kan. Tak ada. Tak ada nak bayar. Kali tiup capu-capu RM1,000 dia? RM1,500. Api saja. Air? Air kita guna air tu air. Air boring? Air benda ni tunggu ke air satu berapa tak bayar? Air tu lama dah. Dalam 500 gitu lah. Selain Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, Agensi Angkatan Pertahanan Awam APM turut memantau proses penyaluran bantuan ini. Masalah pembaziran makanan yang berlaku setiap kali penganjuran Bazar Ramadan dapat dikurangkan tahun ini berikutan penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Selain itu, Menteri Hal Ehwal Agama Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Zulkifli Mohamad Al-Bakri berkata, larangan penganjuran bazar bulan puasa mengurangkan pembuangan sisa pepejal isi rumah. Saya yakin lebihan-lebihan yang dianggarkan oleh ketua keluarga atau isteri dan ibu sebelum daripada berbuka lagi telah diagihkan kepada yang memerlukan. Justru pembaziran boleh diminimumkan. Kita nak sifarkannya, tapi sekurang-kurangnya usaha ke arah itu cukup menarik dan nampak berhasil amat jelas. Bagi umat Islam, ketiadaan Bazar Ramadan mendorong setiap keluarga memasak juadah berbuka di rumah selain menggunakan perkhidmatan penghantaran makanan. Dan ia dapat memastikan tiada lebihan makanan dan mencukupi untuk setiap isi rumah sekaligus mengelak berlaku pembaziran makanan.
Perkembangan terkini keadaan banjir kilat di beberapa negeri sehingga jam 6 petang tadi. Kesemua penduduk terjejas banjir di Pulau Pinang dan Perak telah dibenarkan pulang dan kesemua pusat pemindahan sementara PPS ditutup. Bagaimanapun, 26 penduduk terdiri daripada 4 keluarga masih ditempatkan di PPS Sekolah Kebangsaan Sungai Batu, Kedah. Mereka adalah penduduk Kampung Ceruk Meranti yang dilanda banjir kilat sejak petang semalam. Di Pulau Pinang pula, dua PPS Sekolah Jenis Kebangsaan Cina, SJKC True Light dan Sekolah Kebangsaan Juru ditutup jam 2 petang tadi. Kesemua 138 penduduk terjejas banjir yang ditempatkan di PPS berkenaan sejak malam tadi sudah pulang ke rumah masing-masing apabila banjir surut sepenuhnya. Ia melibatkan kawasan di seberang Prai Tengah dan seberang Prai Utara. Dan di Perak, PPS Surau Sungai Kuning di Selama yang dibuka malam tadi ditutup pagi tadi. Menurut jurucakap bomba dan penyelamat negeri Perak, kesemua 33 penduduk terjejas daripada 10 keluarga dibenarkan pulang selepas banjir surut sepenuhnya. Lembaga Getah Malaysia LGM sedang mencari kaedah terbaik bagi membolehkan pendaftaran kad hijau melibatkan lebih ramai pekebun getah dan seterusnya mendapat manfaat daripada insentif pengeluaran getah IPG. Pada masa ini, hanya 20% pekebun getah di seluruh negara membuat tuntutan insentif daripada program tersebut. Menurut pengerusi LGM, Datuk Ahmad Nazlan Idris, peratusan rendah yang berdaftar bagi mendapatkan kad hijau berpunca daripada masalah lokasi mereka yang jauh dari pejabat wilayah. LGM insyaAllah akan memperhalusi lagi kaedah penggunaan kad hijau ini. Sebelum ini, saya amat memahami golongan pekebun kecil ini tidak dapat mendaftarkan sepenuhnya kad hijau ni. Maknanya tak semua pekebun kita ini ada kad hijau ni. Kerana ada banyaklah kekangan. Salah satunya ialah nak mendaftar kad ini jauh penghulu. Sebab kalau dia jantuk ni, jabat wilayah tengahnya ada di Temuloh. Tak mungkin orang Ulu Tembeling boleh pergi ke Temuloh untuk buat kad ini. Atau LGM sendiri pergi mendekati penduduk itu pekebun kecil. Mungkin langkah pertama, LGM akan buat ke seluruh negara ini all out untuk pergi mendekati pekebun. IPG yang diberi dana RM100 juta bertujuan membantu pekebun getah berdepan kesan kejatuhan harga komoditi itu. Syarat dikenakan adalah mereka perlu mendaftar bagi mendapatkan kad hijau untuk membuat tuntutan insentif pengeluaran getah. Baik, berita perdana edisi 27 April berakhir di sini. Dan jangan lupa jaga kebersihan diri dengan kerap membasuh tangan. Amalkan penjarakan sosial dan patuhi perintah kawalan pergerakan. Ya, dengan itu, Assalamualaikum. Salam sejahtera.